Kerajaan hari ini mengumumkan pelarasan gaji penjawat awam sebanyak 15% kepada kumpulan pelaksana, manakala 7% kepada pengurusan tertinggi. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata pelarasan itu akan dilaksanakan secara bertahap dengan fasa pertama bermula 1 Disember ini. Pelaksanaan pemberian pelarasan gaji ini akan dilaksanakan secara bertahap, berfasa. Maknanya, pada 1 Disember 2024, fasa 1, 1 Januari 2026, fasa 2. Dia banyak alasannya. Naik-naik. Tapi kita naik secara berfasa kerana kekangan dan tidak mahu ada tekanan inflasi. Kalau naik, kemudian naik inflasi, pendapatan sebenar itu akan jauh kurang. Beliau berkata demikian pada Majlis Amanat Perdana Perkhidmatan Awam MAPA ke-19 di Dewan Plenari Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya PICC pada Jumaat.